Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami Siti Hawani binti Hanizam dan Puteri Nabagis Adawiyah binti Sulaiman daripada kumpulan 8. Hari ini saya akan menerangkan soalan 2 daripada praktik formatif 3.4. Jarut nenas disediakan dengan merendamkan kepingan nenas dalam larutan gula pekat. Nyatakan 2 kebaikan dan 2 keburukan kaedah ini berbanding dengan menyimpan nenas segar. Kebaikannya adalah, yang pertama, akan mengelakkan daripada pembaziran akibat kerosakan. Yang kedua, nenas yang diawet akan tahan lebih lama. Keburukannya adalah, yang pertama, nenas mengandungi terlalu banyak gula. Yang kedua, nutrien yang dirosakkan oleh pengoksidaan semasa penyediaan. Ini akan menyebabkan kepingan nenas yang diawet akan mengandungi kandungan nutrien yang rendah. Sekian daripada kami. Terima kasih.